Assalamualaikum and welcome to my YouTube channel. So today kita akan buat lagi satu unboxing, iaitu unboxing PC case ATX, tapi dia size lebih kurang macam ATX size lah. Ni dia dekat sini, daripada SGPC, iaitu K88. So kita intro dulu. So check it out. Okay guys, kembali lagi kita di video ini. Okay, bagi yang sesiapa yang belum subscribe channel ini, sila subscribe channel ini. Kebanyakan orang yang menonton video saya bukan subscriber saya, cuma visitor yang datang saja. Saya mohon anda semua untuk subscribe channel ini agar saya dapat membuat lagi konten-konten terbaru. Dan jangan lupa untuk tekan butang lonceng di sebelahnya untuk dapatkan semua notifikasi video-video terbaru daripada saya tentang dunia teknologi komputer dan everything, dan juga gaming. So kita akan mula dengan unboxing dulu, dan kita akan review dan kita akan pasang satu persatu. So let's go. Ni dia casing dia. Packaging dia biasa saja. Aksesoris yang digunakan. Dia ada double tap open holder. Okay. So nanti kita akan zoom in. Kita akan roll video, B-roll. Dia size dia macam ni, lebih kurang macam casing yang saya review sebelum ni. Cuma dia bersaiz, dia boleh masuk motherboard ATX size. Ini kita tengok ATX size yang hari tu cuma ATX dengan di ATX. Yang ni boleh masuk ATX, tu macro ATX punya motherboard, dan juga power supply, full size power supply. Okay, tapi full size yang tidak panjang lah, yang full size yang standard tu dia boleh masuk SFX ataupun X full ATX size lah. Kat atas ada filter, dekat bawah tidak ada, dan dia menggunakan akrilik bukan tempered glass lah. Okay, yang lain aluminium construction. Dan ya, kita akan install kita punya motherboard, everything here. Okay, let's go. By the way, sampai kita tu ni dah kacau. Okay guys, sebelum ni saya ada buat satu giveaway kan. Okay, giveaway untuk X6 Pro. So, tonton video ni dan ikut guideline instruction yang diberi untuk dapatkan X6 Pro ni. Bukan itu saja, video yang akan datang iaitu First Player di Kit. Ni adalah sponsor daripada First Player. Kita akan buat unboxing dan kita akan buat review tentang kit ni. Dan dalam video tu juga nanti akan ada giveaway First Player
kikit. Last but not least, video akan datang. Anda perlu tonton video tu dan ada juga instruction dekat sana untuk dapatkan Y300. Seterusnya, yang telah lama saya simpan ASRock ni, mousepad ni, saya akan buat another giveaway untuk ASRock mousepad ni. So, apa lagi, tekan butang subscribe sekarang, share dan like. Mana tahu anda akan menang salah satu giveaway ni. Kita kembali ke video. Okay guys, seperti yang saya beritahu tadi, dekat atas ni akan ada disediakan filter, so nice to have. Dekat atas dia ada power button dan juga dia punya power indicator. Dekat depan sekali kosong je, just plain, dan kekurangan dia tak ada untuk front USB lah. Dan bahagian tepi dekat belakang ni kita ada air ventilation. So overall good airflow sebab banyak ventilation dekat casing ni lah, walaupun dia compact size. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. Casing ni memang sesuai compact size, untuk gamer pun memang terbaik guys. Baiklah, kita berjumpa lagi di video akan datang. Kita akan review projector ni pula. So, my name is Adin. Assalamualaikum.